Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Khabar semua? Alhamdulillah harap semua sihat elok nah. Okey, hari ni kita sambung pelajaran kita untuk reka bentuk dan teknologi tahun 4. Kita masuk minggu ni unit 4 iaitu reka bentuk pembungkusan. Reka bentuk pembungkusan. Ok, semua murid-murid boleh rujuk sambil usazah duk cerita ni pada muka surat 54. Okey, baik. Apa yang disebut, apa yang kita faham mengenai reka bentuk pembungkusan? Okey, kalau kamu tengok dalam gambar pada muka surat 54 ni, dua orang, mak cik dengan pak cik ni jual apa? Okey, jual nasi lemak. Kamu tengok tak? Jual nasi lemak tapi nasi lemak yang dia jual tu dia bubuh dalam bekas kan? Tak sama. Selalu kita beli nasi lemak yang bungkus dalam surat kabar ataupun daun pisang. Okey, kita tengok mak cik dengan pak cik tu dia jual nasi lemak tapi dia bubuh dalam bekas. Okey, tak apa. Satgi kita bincang apa dia. Reka bentuk pembungkusan. Okey, kita tengok budak tu dengan mak dia nak beli nasi lemak. Ah ha, pak cik tu tanya nak beli nasi lemak macam mana dalam bentuk yang macam mana? Adakah ada yang dalam bentuk bekas ataupun yang berbalut dengan daun pisang? Okey, kalau kamu kamu pilih yang mana? Ikut suka kamulah. Okey. Hari ini kita nak tumpukan uh, tajuk kita iaitu mengenai kenali apa itu pembungkusan. Okey, untuk pengetahuan kamu, kita bincangkan dua topik ataupun bukan dua topik lah. Kenali pembungkusan ni, dalam pembungkusan ni kita akan tumpukan kepada pembungkusan satu, yang pertama produk makanan, yang kedua produk bukan makanan. Okey, produk makanan ni benda makan lah kita beli benda-benda makan di kedai, di pasar raya ataupun di warung-warung macam mana cara pembungkusan dia. Okey, yang pertama kita tengok nasi lemak. Okey, kamu tengok nasi lemak pada muka surat uh, muka surat apa 56 ni kan. Okey, kalau kamu tengok yang nasi lemak yang pertama ni dibungkus dengan daun pisang dengan kertas. Okey. Yang kedua, nasi lemak juga tetapi dibungkus dalam keadaan kotak ada label. Label tu apa? ah ha, label tu ditulis nasi lemak. Yang ketiga, kamu biasa beli juga nasi lemak yang dibubuh di dalam bekas yang transparent. Apa kebaikan dia? Ya, kita boleh tengok apa makanan yang ada dalam tu. Dan satu lagi contoh yang dia bagi sini, nasi lemak yang dia bubuh dalam kotak yang berwarna coklat. Okey, itu adalah cara pembungkusan nasi lemak iaitu produk makanan. Okey, kalau kamu, kamu pilih yang macam mana? Adakah yang nombor 1, nombor 2, nombor 3 ataupun nombor 4 pembungkusan? Okey. Uh, seperti yang kamu tahu, setiap pembungkusan ini mempunyai uh, macam mana nak cakap uh, dia punya tarikan sendiri. Okey, ada orang suka makan dalam ah uh, daun pisang. Pasal apa? ha, ah, pasal daun pisang tu dia ada wangi kan. Tapi mudah tak tumpah. Mudah tumpah. Okey, kalau kita bezakan dengan cara pembungkusan yang dalam bekas transparent ni, ah ha, lebih kemas kan. Okey, jadi terpulang kepada cita rasa pengguna. Okey. Yang kedua, produk bukan makanan. Okey, produk bukan makanan ni dalam buku teks ni dia bagi contoh apa? pensel warna. Okey. Saya tahu kamu ada banyak pensel warna, macam-macam bentuk. Okey, macam-macam kotak. Ada kotak yang biasa, ada kotak yang bertingkat. Dan saya ada tengok juga dalam kelas ni yang macam dalam buku teks dalam bentuk uh, macam botol bulat-bulat. Okey, semua ini biasanya akan dipilih oleh pengguna mengikut cita rasa masing-masing. Okey, macam kalau produk bukan makanan. Selain daripada kotak uh, pensel warna, apa dia lagi? Haa, pandai. Kotak sabun, kotak shampoo, yang tu termasuk dalam produk bukan makanan. Okey, baik. Bila kita dah bincangkan dua produk iaitu produk bukan makanan dan produk makanan, dia mestilah mempunyai ciri-ciri produk. Okey. Ciri-ciri produk tu maksudnya bila kita beli benda tu dia duduk dalam bekas yang macam mana? Okey, baik. Mari kita tengok yang bekas yang macam mana ciri-ciri uh, produk. Yang pertama, ciri produk yang kita nak iaitu mestilah mesra alam. Dia kata apa dia mesra alam? pembungkusan biasanya diperbuat daripada bahan yang mudah lupus dan tidak mencemarkan alam sekitar. Okey, kita balik semula pada bekas uh, pembungkus nasi lemak tadi. Okey, itu juga adalah produk yang mempunyai ciri mesra alam sebab okey, kertas mudah lupus Daun pisang juga adalah produk alam Dia mudah dilupuskan Berbanding dalam kalau bekas tu contohnya bekas yang tin Okey bekas tin tu mesra alam tak? Oh bekas tin tak mesra alam Sebab, sebab uh, dia uh, susah untuk kita lupuskan Berbanding dengan kertas tadi kan? Uh, kertas adalah bahan mesra alam Okey yang kedua, ciri pembungkusan produk kita selalunya mudah disimpan. Reka bentuk yang ringkas dan memudahkan penyimpanan. Dia bagi contoh dekat sini iaitu sabun wangi. Okey, kita tengok di rumah kita. Bila mak kita beli sabun. Okey, selalunya sabun tu uh, dia macam mana? Adakah mudah tumpah? Mudah diambil? Ah, uh, jadi yang tu maksudnya mudah disimpan mudah disimpan, mudah digunakan. Lepas nak guna, kita boleh tutup, kita boleh letak elok-elok balik. Okey. Baik, yang seterusnya, maklumat pelabelan. Apa yang dikata maklumat pelabelan? Okey. Pembungkusan perlu mengandungi maklumat yang lengkap tentang produk. Okey, contoh kek pisang. Okey, dia bagi di sini kek pisang. Label dia, nama dia kek pisang. Siapa yang buat ni? siapa yang hasilkan oh dihasilkan daripada dapur pastri okey apa yang ada dalam ni Ah, dia ada tulis bahan-bahan dia tulis juga di sini bahan bukan perisa dan pewarna bahan tam tanpa bahan perisa dan pewarna okey itu maksudnya maklumat dia okey ada dia punya bahan-bahan ada dia punya maklumat berat a uh, produk ini adalah maklumat pelabelan pada produk makanan yang kita nak beli. Okey. Yang seterusnya ciri yang seterusnya mengenai pembungkusan produk iaitu mesra pengguna. Okey, cuba kamu tengok tisu ni. Tisu ni apa dia? Tisu basah. Okey, dia kata mesra pengguna. Macam mana yang dikatakan mesra pengguna? Mesra pengguna ni maksudnya mudah kita gunakan, mudah kita kendalikan. Okey tisu basah ni dia kecil saja kan? Kita nak bubur dalam beg, kita nak bubur dalam poket. Takkanlah kita nak berjalan, kita bawa tisu yang duduk dalam kotak. Kan tisu dalam kotak tu besar. Nak bubur dari mana? Berbanding dengan tisu yang kecil dan comel. Kita boleh bubur dalam poket kita. Jadi, selalunya kita akan pilih produk yang mesra pengguna. Okay. Dan yang terakhir, dia kata kualiti dia, ciri-ciri uh, produk mestilah kekal kualiti. Reka bentuk pembungkusan melindungi produk daripada terdedah kepada udara dan rosak. Okey, contoh paling senang lah cikgu bagi contoh. Misalnya bagi contoh. Okey, kan kita baru raya kan? Okey. Uh, mak kita beli biskut raya kan? Okey. Biskut raya tu duduk dalam bekas macam mana? Ah, bekas tapawai ataupun yang kedap udara kan? Bila kita tutup, maksudnya kekal kualiti dia. Uh, biskut tu tak masuk angin, biskut tu tak lemah, biskut tu tu biskut tu masih kekal rangup. Jadi sedap, jadi kualiti dia uh, terlindung. Dia tidak terdedah kepada udara dan rosak. Kalau kata kita beli biskut, bayangkan biskut raya yang banyak-banyak mak kita beli tu. Kalau mak kita beli cuma bubuh dalam kotak macam kotak kertas. Kotak kertas contohnya kotak contoh hmm, kotak apa? Ah, ha, kotak pizza. Sesuai ke mak kita beli biskut hari raya duduk dalam kotak macam kotak kertas pizza? Mesti tak sesuai kan? Sebab ia terdedah kepada udara dan mudah rosak. Okey. Jadi, ustazah nak ulang balik ciri pembungkusan produk ada berapa? Ada 5 iaitu yang pertama mesra alam. Yang kedua, mudah disimpan. Yang ketiga, adanya maklumat perlabelan. Yang keempat, kekal kualiti. Dan yang kelima, mesra pengguna. Okey, jadi ini adalah ciri-ciri pembungkusan produk. Bila kita nak beli sesuatu produk, bila kita nak beli sesuatu barang, kita akan tengok, ish, elok ke benda ni? Sesuai ke benda ni? Cantik ke benda ni? tahan ke benda ni benda ni siapa yang buat ha. bila dia kata benda ni siapa yang buat kita akan rujuk kepada maklumat pelabelan jadi okey kemudian saya teruskan kepada tajuk kepentingan reka bentuk pembungkusan kenapa penting reka bentuk pembungkusan ni bila kita beli sesuatu barang okey rujuk kepada empat warna yang dia bagi yang pertama, yang pertama dia kata pembungkusan produk perlu direka mengikut kesesuaian dan keperluan produk. Yang pertama dia kata untuk mengelakkan produk daripada tercemar. Okey, tadi ustazah dah cerita. Okey, tercemar ni macam mana? Tercemar udara, maksudnya mudah masuk angin ataupun mudah dihinggapi lalat. Oh, kita tak mau makanan yang macam tu kan. Dia kata bahan yang tercemar akan menjejaskan kesihatan dan tidak dapat digunakan Okey, yang seterusnya Apa kepentingan reka bentuk pembukaan seproduk? Iaitu mengawal keselamatan produk Kawal daripada kerosakan dan kebocoran Okey, kamu bayangkan Kalau kamu beli ayat kotak ha, Okey, ayat kotak kan? Okey, dia cantik dia duduk elok mudah tak bocor. Ha tak mudah bocor. Kalau kata jatuh pun dia tak mudah pecah. Ha yang tu maksudnya mengawal keselamatan produk. Kemudian yang ketiga, Kepentingan reka bentuk pembungkusan tu apa dia untuk mengekalkan mutu dan fizikal produk. Boleh bertahan lama dan dalam keadaan yang baik. Okey. Contoh kalau produk makanan kalau ustazah beli dalam bungkas uh, yang macam mana? Contohnya dalam bekas yang tak tutup elok. Bekas yang tak rapat. Okey. Makanan tu akan tahan lama tak? Ah, uh, mungkin makanan tu tak tahan lama. Makanan tu akan cepat basi. Ataupun kalau makanan tu mudah dimasuki lalat. Jadi makanan tu tak elok lah. Begitu juga kalau benda yang bukan produk makanan. Contoh macam pensel tadi. Kalau pensel tadi kalau tak bubuh dalam kotak elok-elok, uh, dia menyulitkan kita, dia menyusahkan keadaan kan. Kita nak cari balik, letak uh, bila adanya kotak, kita boleh susun cantik-cantik dengan kemas. Okey. Tu maksudnya physical product tu terpelihara. Okey. Dan yang seterusnya untuk menyampaikan maklumat produk. Okey, yang tadi ustazah dah bincang. Bila dia kata menyampaikan maklumat produk ni ada dekat maklumat pelabelan Maklumat yang lengkap boleh membantu pengguna mengetahui perkara yang berkaitan dengan produk. Okey, jadi bila kita nak beli satu-satu benda tu dekat luar kotak, dekat luar produk, dia dah tulis dah. Okey, kalau pensel warna, pensel warna ni ada berapa puluh batang. Okey. Pensel warna ni digunakan un di mana, untuk apa? Ada pensel warna yang guna atas kertas, ada pensel warna yang boleh guna atas kain. Jadi maklumat tu semua ada ditulis di luar kotak produk. Jadi pentingnya maklumat pelabelan. Okey, boleh faham dah apa yang kita bincang hari ni. Maksudnya apa yang kita bincang hari ni semua mengenai pembungkusan produk. Pentingnya pembungkusan produk makanan ataupun pentingnya pembungkusan produk bukan makanan. Okey, penting bungkus supaya semua produk-produk ini terjamin kualiti, terjamin keadaannya dan sampai kepada pengguna dengan selamat. Okey, untuk tugasan seterusnya, ustazah akan bagi dalam group kelas kita. Okey, ada apa-apa masalah boleh tanya kepada ustazah. Selamat belajar. Assalamualaikum. Bye.